Apa Kerajaan Negeri Selangor buat minggu lepas? Part A. Yang terpengaruh dengan Menteri Besar Negeri hujung sana tu, yang suka bermain persepsi tapi kerja tak buat, hanya tahu carut dan maki. Jom tengok apa Kerajaan Negeri Selangor di bawah pimpinan NBS Datuk Seri Amiruddin Syari. Kita ambil top 5 sajalah. Pertama, Selangor Negeri Industri. Dari industri berat hingga pesawat, rakyat dia ramai. Jadi masalah jalan memang selalu jadi hal. Tapi Selangor tak tuding jari ke kerajaan pusat. Terus dibuat kerja. Projek turapan mega kendalian Infrasel telah bekerja 24 jam tanpa henti untuk menorak jalan. Hampir 90% dah siap. Lagi 10% sedang dipergiatkan. Kos projek mega ini bernilai RM50 juta. Antara kawasan yang sudah hampir selesai, jumlah keseluruhan kawasan yang sudah diturap ialah 232. Kawasan kedua, MBS telah membuat permohonan untuk bekerjasama dalam bidang pendidikan dengan Universiti Al-Azhar Mesir, termasuk menghantar imam dan khatib menjalani kursus khas, dan perkara itu disampaikan kepada wakil universiti Sheikh Profesor Dr. Muhammad Abdul Rahman Al-Duwaini dan dapat maklum balas positif. MBS berusaha memastikan keperluan kira-kira 300 mahasiswa Selangor yang menuntut ilmu di Jordan. MBS turut melihat luang menempatkan mahasiswa di beberapa universiti sekitar kawasan berkenaan. Yang ketiga, Adun Selangor buat kerja. Banyak sebenarnya, tapi macam biasa, kita ambil dua sajalah. Wong Siu Ki, Adun Seri Kembangan antara adun yang kuat bekerja. Antara program yang membantu rakyat, Adun Seri Kembangan telah memperkenalkan klinik basikal rakyat yang dikenali sebagai Kibar, yang menyediakan perhimpunan khidmatan servis basikal secara percuma di sekitar Selangor. Adun Bandar Utama dan juga Exco Kesihatan Awam dan Alam Sekitar Jamalia Jamaluddin berazam dan telah mengemukakan kertas cadangan kepada MBS supaya kempen pencegahan penyakit kronik yang lebih padu dilaksanakan pada tahun hadapan. Beliau telah meminta dana tambahan supaya kesihatan rakyat negeri Selangor berada di tahap terbaik seiring dengan kemajuan ekonomi Selangor. Keempat, sasaran untuk menjadi Selangor sebagai sebuah negeri nombor satu Asia Tenggara telah pun bermula. Selangor telah pun memulakan proses mendapatkan pensijilan Kesatuan Eropah EU bagi projek perikanan berskala besar menerusi projek pembangunan kawasan Sabak Bernam. Sabda, tujuannya adalah untuk menghantar ikan-ikan terbaik di Selangor diekspor ke Eropah, sekaligus menjana keuntungan dan pulangan tinggi buat rakyat negeri Selangor, khasnya kawasan utara Selangor. Selangor dah bersedia dengan mula melancarkan projek dua pelabuhan, satu di Skincan, satu lagi di Sungai Lang. Kelima, bas Smart Selangor dipertingkatkan lagi. Kerajaan negeri mengkaji semula laluan bas Smart Selangor untuk diselaraskan dalam perancangan Kementerian Pengangkutan, sekaligus meningkatkan kualiti pengangkutan awam di Lembah Kelang. Dan MBS mengarahkan melalui Exco Tenggihan untuk menggunakan van transit BRT di kawasan yang sempit dan mempunyai kepadatan penduduk yang sangat tinggi. Sebanyak RM22 juta dan RM3 juta diserahkan kepada 11 PBT untuk merealisasikan projek ini. Untung pada siapa yang memilih satu kerajaan yang benar-benar bekerja untuk rakyat. Ingatlah, Selangor kaya, rakyat senang, Selangor maju, Malaysia sejahtera.